sorry, boleh komen sikit tu FGV ya. Kan, tak mau komen. Dan itu kan Isa dia cakap dia takkan resign. Tetapi Fuad Jagasi yang cakap minta dia resign. So boleh komen sikit tak dalam. Yalah, Fuad Jagasi ni siapa? Dia Perdana Menteri ke? Dah saya mau tahu Fuad Jagasi ni Perdana Menteri ke? Ya, Amnon Supreme Council. Dah dia Perdana Menteri ke? Saya mau tanya, okay. Dia Perdana Menteri ke? Okay. Ia kan dia ada kadi Perdana Menteri. Kenapa penting sangat kenyataan dia? Oh, okay. You mesti dengar kenyataan daripada Perdana Menteri Malaysia. Kita ada satu je PM. Dato' Sri Najib Tuan Razak. Okay. Yang lain tu tak penting. Okay. Saya lebih besar daripada Fuad Jagasi. Saya menteri. Okay. So how do you see the FGV? Like kita settle lah. Okay. Benda ni tidak ada untung untuk berbalah dalam soal apa. Kita ada prosedur. Kita biar let the proses jalan lah. Kalau dah lapor kepada SPR, biarlah SPR siasat. Itu saja. So, Puan cakap si personal opinion aja lah. Itu personal opinion, not important. Oh, okay, sure. Okay. Kembali itu dia akan beri kesan pada Felda. Apa juga sudah tentu ada kesan kan. Tapi akhirnya, yang penting kita nak tahu kepada, kita nak tahu kebenaran. Saya percaya akhirnya nanti kalau kebenaran itu keluar, kalau duit tidak hilang, saya rasa Felda tidak akan terjejas lah. Tapi sudah tentu waktu sekarang ni, kita tak tahu orang kata punca dia, apa dia. Sudah tentu dia sikit banyak menjejaskan. Sebab itulah saham Felda jatuh. Itulah dia punya kesan.